Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So untuk lab kelas kali ni kita akan tengok cara nak menggunakan SQL Aggregate Functions. So 5 function yang kita akan tengok hari ni adalah count. Okay, so basically count kita akan tengok untuk melihat bilangan value dalam sesuatu kolom, and then function sum kita akan gunakan untuk melihat jumlah value dalam sesuatu kolom, average iaitu purata value dalam sesuatu kolom, min iaitu nilai paling kecil dalam sesuatu kolom, dan max nilai paling besar dalam sesuatu kolom. So untuk lab exercise 6, you guys boleh refer attachment dalam GC, okay, under lab materials, okay, lab exercise 6. Okay, so untuk lab exercise 6, we are going to use the same table sebagaimana lab exercise 2B yang kita pernah gunakan sebelum ni. So basically dalam table tu ada 4 data, alright? So database company. Okay, so dalam table database company saya ada 2 table, which is customer dengan staff. Customer tu yang biasa kita gunakan dalam mana-mana lab exercise sebelum ni, and table staff adalah table yang kita gunakan dalam lab exercise 2B sebelum ni. Right, so kita tengok dulu apa yang kita ada dalam table staff, from staff. Okay, so basically kita ada 4 data dalam ni. Alright, so boleh refer soalan dalam lab exercise 6. So for the first question, dia minta kita calculate total number of staff. Okay, dia minta kita kira total number of staff. So kita akan menggunakan select, okay, and then function count, asterisk. Asterisk ni represent all lah, select all kan. Select count all, kita nak kira semua. Okay, S ni apa? Maknanya kita nak merujuk jawapan ni sebagai kolom apa, kan? So kita untuk nama kolom ni kita boleh bagi nama. Kalau contoh dalam soalan tu tak ada specify apa-apa nama, so kita boleh cadangkan apa-apa nama. Alright, tak ada masalah. Okay, so sebagai contoh for this column kita nak dia dirujuk sebagai total staff. Okay, and then from staff. Okay, so select count all, kita nak minta dikira semua berapa jumlah staff yang kita ada dalam table staff ni. So kita menggunakan select and then count all. Kita nak rujuk jawapan ni sebagai total staff daripada table staff. So 4 orang lah, semuanya 4 orang kan. Okay, untuk soalan berikutnya dia minta kita calculate total number of male staff. Kan, nak kira jumlah staff lelaki. So caranya adalah select, count, kurungan, kita nak rujuk jantina lelaki perempuan tu dekat kolom sex kan. So kita kena letak sex lah. Kalau macam tadi kita nak kira semua, so kalau semua kena letak asterisk. Kan, macam tadi kita nak tengok first question, kita nak tengok jumlah staff semua, so kita kena guna asterisk. But then for the second question, dia minta kita kira jumlah staff lelaki. So staff lelaki tu merujuk kepada kolom ni. So that's why kita kena letak kolom, nama kolom dekat dalam kurungan ni. Okay, so kita nak dia rujuk sebagai male staff. Okay, from table staff where conditionnya adalah sex equals to M. Okay, so ni condition dia. Alright, so dia return male staff ada 2 orang. So kalau kita tengok kat sini pun M memang ada 2 kan. Alright, okay, next question dia minta kita calculate sum of salary, jumlah keseluruhan salary dalam ni. So cara dia select, okay, sum. Alright, kita nak kira kolom salary. So kita kena letak salary lah dalam kurungan tu. Okay, so kita nak rujuk sebagai sum salary, kan, daripada table staff. Right, so jumlah keseluruhan salary ni adalah 462,000 dengan nama sum salary lah, sama kan. Okay, next question dia minta kita calculate minimum salary. So kita select juga
guna function min, salary juga. Kan sebab kita nak tengok column salary as min salary from staff. So minimum salary adalah 12,000. Okay, and then kita nak kira maximum salary. So once again select, functionnya adalah max, kolomnya adalah salary, sama kat sini. Then kita bagi nama, rujuk dia sebagai max salary from staff. Okay, so maximum salary adalah 240,000, sama dengan yang ni. Okay, and the last question dia minta kita calculate average of salary. So untuk average kita akan guna function avg for average. Okay, average salary, so column salary jugalah. Right, so as apa? Avg lah. Kan, avg salary from staff. So ini merupakan average untuk salary yang ni, which is RM115,500. Alright. Okay. So bila dah selesai tengok video ni, mohon untuk buat dan submit lab exercise 7 dan submit dalam GC lah, turn in dalam GC. Okay then, bye. Selamat bercuti. Assalamualaikum.